dua soalan dia kata sini. Apakah ada adat dan bacaan-bacaan tertentu ketika bersin, menguap, batuk, sendawa yang diajarkan oleh Nabi SAW? Kedua, hukum penggunaan sejadah yang menggambarkan corak ketika solat. Tuan-tuan dan puan sekalian, bacaan-bacaan tertentu ketika bersin memang ada lah bersin. Bersin, kata Nabi di dalam hadis riwayat Muslim, yang hakul muslim 'alal muslim sit, tanggungjawab seorang Islam ke atas saudaranya ada 6. Kata Nabi, idza laqitahu fasallim alaih, bila kamu jumpa dia bagi salam kat dia. Wa idza da'aka faajib, bila dia panggil kamu bukan kenuri, kamu kena pi. Wa idza stansahaka fansahu, bila dia minta nasihat kepada kamu, bagilah nasihat pada dia. Kemudian wa idza atisa fashammithu, bila dia bersin maka jawablah bersin dia. Bila dia bersin maka jawablah bersin dia. Wa idza marida fa'udhu, bila dia sakit ziarahilah dia. Kemudian wa idza mata fatba'hu, dan bila dia mati ikutlah dia. Hadis riwayat Muslim. Jadi ini menunjukkan jelas bahawasanya Nabi SAW mengajarkan kepada kita bahawasanya bila orang bersin, jawab bersin dia. Jawab dengan syarat. Dengan syarat, tuan-tuan dan puan sekalian, iaitu orang yang bersin itu mengucapkan Alhamdulillah. Jadi kita pergi satu persatu. Pertama sekali kita tengok adab orang yang bersin. Apa yang Nabi SAW lakukan. Pertama sekali, tuan-tuan dan puan, kita kena tahu bersin ni dia disyariat, bersin bukan disyariatkan pula lah. Bersin ni al-utas, kata Nabi SAW, minallah. Bersin ni, perbuatan bersin ni adalah daripada Allah. Wat-tatha'ub minasyaitan, menguap tu daripada syaitan. Siapa menguap dia nampak amal. Menguap tu daripada syaitan, bersin tu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu asal dia, tu bersin. Kemudian Nabi SAW mengajar kita bagi orang yang bersin, katakan bagi orang bersin, mengucapkan Alhamdulillah. Dan di sana ada kepelbagaian dalam ucapan. Ada Alhamdulillah ala kulli hal, Alhamdulillahirabbil alamin. Juga di sana ada lafaz Alhamdulillah. Kesemuanya sahih. Walaupun kata Al-Imam An-Nawawi yang lebih afdal pada pandangan beliau Alhamdulillahirabbil alamin. Tahmid, memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan sekalian, bersin, kita bersyukur kepada Allah. Kemudian adab ketika bersin, kita bukan suruh lepas habis kuat. Bukan suruh menterin, khatum, lepas semua. Merupakan satu adab Nabi SAW. Wada'a yadahu fi au thawbahu fi. Nabi SAW meletakkan tangan Nabi di mulut, bersin, ataupun Nabi letakkan kain dia di mulut. Sebab tu kalau dulu-dulu ataupun orang yang lama sikit, yang senior sikit, dia pun suka ada, dia panggil apa tu, sapu tangan, buah dalam poket. Dah. Sapu tangan buah dalam poket, pergi mana-mana. Kita orang muda-muda ni pun tak pakai sapu tangan lah. Dia pun pakai wet tissue. Taklah pakai sapu tangan belakang. Tuan-tuan, jadi ini adalah satu sunnah. Jadi kita kawal tu maksudnya kita jangan menjerit terlalu kuat. Walaupun bersin tu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu adalah adab bagi orang yang bersin. Satu. Kedua, bagi orang yang mendengar orang bersin. Kalau dia mendengar, kalau orang tu tak sebut Alhamdulillah, dia tak perlu sebut Yarhamkallah. Kalau orang tu sebut puji Allah disebabkan dia berasa puas, berasa segak bila bersin ni, dia akan jadi segak. Jangan orang bersin ni mengantuk. Saya jangan jumpa kalau orang bersin mengantuk. Kalau dia ada penyakit mengantuk mungkin. Tapi kalau dia tengah bersin mengantuk itu dia ada masalah. Biasanya dia akan jadi segak. Sebab tu dia ucap Alhamdulillah. Jadi orang yang mendengar jawab Yarhamkallah. Kemudian tuan-tuan dan puan sekalian, bagi orang yang mendengar orang lain tolong jawab dekat dia, dia bersin, dia sebut Alhamdulillah, orang tu jawab Yarhamkallah, dia jawab balik Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan petunjuk kepada kamu dan memperbaiki urusan-urusanmu. Itu ya. Beberapa hukum yang dibicarakan sekitar bersin ni, tuan-tuan dan puan sekalian. Contoh,
Hukum menjawab orang bersin, adakah dia fardu ain atau fardu kifayah? Kalau sekiranya orang tu jawab alhamdulillah, dia jadi fardu kifayah. Memadai seorang, dua orang menjawab, seorang menjawab, maka gugur bagi yang lain. Walau bagaimanapun tidak menjadi masalah. Ramai-ramai mendoakan dia, dan dia juga kembali mendoakan kita sebab dia memuji Allah Subhanahu wa taala. Okey, satu. Kedua, sekiranya dia bersin banyak kali. Sekiranya dia bersin banyak kali, dia kalau dalam kelas dia bersin jenuh, kita pakai tak ada apa, pakai tak mengaji kita baru ustaz, sesungguhnya firqah kumpulan-kumpulan kamu hacu, alhamdulillah, ya alhamdulillah. Jangan terbahagi kepada hacu, ya alhamdulillah, jenuh tak habis kita mengaji. Tuan-tuan dan puan sekalian, kalau sampai ke tahap tu, bagi orang yang bersin, dia kena faham majlis, dia perlu keluar dan selesaikan bersin dia, bersihkan hidung dia dan sebagainya, dan memadai dengan sekali jawapan. Memadai dengan sekali jawapan. Adapun bagi orang yang bersin, dia nak ucapkan alhamdulillah banyak kali, tidak menjadi masalah. Kalau dalam majlis pengajian seperti ini, adapun sekiranya di luar sana kita nak balas ucapan dia rahmkallah berapa kali pun tidak menjadi masalah. Okey, tu faedah yang kedua. Yang ketiga, daripada hukum hakam bersin, sekiranya orang bersin dalam sembahyang, boleh tak dia sebut alhamdulillah? Boleh tak? Boleh, tuan-tuan dan puan sekalian. Berdasarkan hadis Muawiyah bin Al-Hakam As-Sulami, yang dia bersin dalam sembahyang tu disebut alhamdulillah. Nabi SAW tak larang ucapan alhamdulillah dia, dan Nabi SAW tak larang ucapan dia alhamdulillah orang lain jawab. Nabi tak larang. Sebaliknya yang Nabi larang pasti dia pergi sebut wa thukla ummiyah tu. Celaka hamba semua ni tengok apa. Hak tu yang Nabi larang. Nabi kata dalam solat tu tidak ada perkataan-perkataan, hanya ada cakap dalam solat. Adapun dia menyebut alhamdulillah ketika bersin, itu adalah perkara yang tidak dilarang, bahkan dituntut di dalam Islam. Kalau bersin alhamdulillah, ya alhamdulillah. Dan bagi yang lain pula, jangan jawab kuat-kuat alhamdulillah. Kalau dia ni pun alhamdulillah ya alhamdulillah, jenuh tu imam lupa habis. Memadai dengan kadar yang biasa, tuan-tuan dan puan sekalian. Itu bagi bersin. Yang kedua, bagi apa lagi faedah daripada bersin ni, saya yang tu je kot. Kalau ada lagi boleh ingatkan. Seterusnya yang kedua tentang menguap. At-tatha'ub ni daripada syaitan. Kata Nabi SAW dalam hadis dari riwayat Al-Imam Al-Bukhari, inna at-tatha'uba minasyaitan. Wa man tatha'aba kata Nabi fardudhu mastata'. Sesungguhnya menguap itu daripada syaitan, dan barang siapa yang menguap, hendaklah dia cuba usaha untuk halang menguap tu sekadar mampu dia. Usaha halangkan menguap, halangi menguap dia tu sekadar mampu dia. Kerana kata Nabi SAW dalam hadis yang sama, fa inna at-tatha'uba wa man tatha'aba, kata Nabi, dan barang siapa yang menguap faqalaha, dan dia berkata dhahika syaitan, syaitan akan gelak, syaitan akan ketawa. Jadi menguap ni menyebabkan syaitan ketawa, syaitan gelak. Kerana itu Al-Imam Ibnul Qayyim membahaskan hikmah Nabi SAW suruh kita tutup mulut. Dan dalam hadis yang lain, fawadu'a yadahu fi fih, Nabi tutup mulut Nabi cuba kekang, tutup dengan tapak tangan kanan. Adapun orang kata tangan kiri, itu perbahasan wallahu alam. Dia kata kita sebab kita nak elak daripada syaitan. Adapun yang disebut tutup dengan tangan kanan sebab mulut ini merupakan satu tempat yang baik, maka kita dahulukan tangan kanan untuk kita tutup. Adapun kata tutup dengan belakang ni, tuan-tuan dan puan sekalian, ini disangkal oleh beberapa ilmuwan Islam, antaranya Al-Imam As-Safarini. Dia tulis satu penulisan, dia kata tutup dengan tapak tangan ni lebih tepat, kerana dia lebih menutup. Hak lagu ni nak pegang lagu mana? Berlubang atau teruk? Jadi tutup dengan ni dia lebih sesuai dan lebih tepat. Wallahu alam. Wala bagaimanapun Nabi dia tak tunjuk cara tertentu nak tutup. Nabi kata
pegang mulut, diulas oleh Syekh Muhammad bin Salih Al-Utsaimin, panjang lebar benda ni. Kata Syekh Ibn Utsaimin, gigit mulut bawah ni. Tak tahan menguap, gigit mulut bahagian bawah. Dia bagi penjelasan panjang, dia gigit mulut bawah. Tapi dia kata jangan gigit sampai pecah pula. Takat mana yang kamu mampu ni dia sebut ni. Jangan kamu gigit sampai pecah pula. Gigit sekadar mana yang kamu mampu untuk tahan. Sebab tasa'ub ni minasyaitan. Menguap ni adalah daripada syaitan. Dan kalau kita menguap bunyi gitu, syaitan dia akan ketawa. Dan perkara yang menggembirakan syaitan adalah perkara yang membuatkan Allah Subhanahu wa taala murka. Jadi jangan kita ambil pandang ringan tentang hal-hal yang seperti ini. Begitu juga disebut oleh sebahagian para ahli ilmu sebahagian yang mengatakan bila seseorang tu dia menguap, sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Syekh Ibn Utsaimin dia jawab isu ni, dan dia gabungkan sekali dengan orang tanya kepada dia isu bila kenyang sebut alhamdulillah, ataupun bila belahak sendawa. Bila alhamdulillah. Bila menguap a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kata beliau, sesungguhnya perbuatan-perbuatan ini tidak dinukilkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak dinukilkan daripada Nabi. Walaupun dilihat, oh ya, apa masalahnya kita sebut a'udzubillah? Sebab menguap tu kan daripada syaitan dan kita minta perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. So apa problem? Satu. Bagi orang yang kenyang pula lah, kita kenyang kan? Kita bersyukurlah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan ucapan alhamdulillah. Apa problem? Tuan-tuan, problem pasal apa? Pasal Nabi SAW tak buat. Sebab itu telah menjadi satu kaedah di sisi ulama-ulama fiqh, anna kulla syai'in idza wujida sababuhu fi 'ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yaf'alhu fa fi'luhu laysa bisunnah. Ni kaedah bagi di sisi ulama-ulama fiqh untuk mengeluarkan hukum. Kata mereka, iaitu segala sesuatu yang ditemui sebabnya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi Nabi tak buat, maka melakukannya bukan merupakan sunnah. Jadi alhamdulillah tu adalah sebab. Sebab apa ucap alhamdulillah? Kita akan jawab pada hari ini, sebab kenyang. Ucapan alhamdulillah ada ke tak ada di zaman Nabi? Ada. Nabi pernah kenyang ke tak? Nabi ucap dah alhamdulillah sempena kenyang? Tak. Nabi tak pernah menjadikan dia sebagai satu kemestian ucapan alhamdulillah pasal kenyang. Maka menjadikan ucapan alhamdulillah kerana kenyang, menjadikan dia satu kemestian. Sebut alhamdulillah ni apa ni, sendawa tak sangat. Rupanya kawan tu angin. Tuan-tuan dan puan sekalian, itu bukan merupakan satu sunnah. Begitu juga bagi orang yang menguap, dia tak perlu menyebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim, melainkan di sana dia berasa ada gangguan daripada syaitan. Pasal dia berasa ada gangguan daripada syaitan, dia membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim secara umum, bukan semata-mata kerana menguap tersebut. Begitu juga orang yang dah kenyang tadi, bukan semata-mata dia ucap alhamdulillah tu pasal dia sendawa. Tak perlu tunggu sendawa. Kita lepas makan, tuan-tuan dan puan sekalian, lepas makan, tuan-tuan dan puan sekalian, kita mengucap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala umum. Pasal apa kita nak kena tunggu sendawa? Wallahu a'lam. Adapun batuk makan ubat batuk je kot. Batuk wallahu a'lam, saya tak pastikan daripada mana ada penjelasan Nabi SAW dan para sahabat tentang praktik yang perlu dilakukan ketika batuk.